Good morning. Morning. Ambil kereta ni sayang. Eric. Eric, tolong mama buang sampah. Kutip buang kat tu sampah. Ah, itu tu sampah dia eh, kalau korang nak tahu. Ah, dah. Ni lagi satu ni. Ni lagi satu. Ha. Tu, tu lagi satu. Ha. Dia tahu kemas. Ha. Dah. Ni ni kereta. Ha. Semua dia campak dalam. Dah. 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 Dah ke? Dah. Okeylah, jom makan. Jom makan sayang. Jom. Jom terus makan. Iya, jom. Pandai. Kah? Oh, ini. Ini ada lagi tu. Ha. Ha. Hmm. Yang tu? Yang tu? Ambil tu? Hmm. Ha. Dah. Ni? Kain ayah? Eh. Yang tu mama punya. Tu mama. Yang tu kasut mandi mama. Ha. Ya Allah. Eh. Ha, tutup. Boleh tutup tak? Hmm? Ya. Ya. Dah, kira okay, jom. Tolong mama buka jap ya. Buka tingkat jap. Okey, jom. Jom. Turun tangga. Dah. Dah. Yeay. Ha. Apa tu? Hula hoop. Ha. Ui. Mau nak buka lampu sana. Yeah. Angkat ni kejap. Mana on? Okay. Kita on robot ni. Start clicking. Alright. Yeah. Dah. Habis robot guling. Gulung mama punya kapet. Yeah. Kita tengok dalam dia dah penuh ke belum. Oh, dah nak penuh. Celia ada tulis kat depan ni berapa persen tapi nak macam malas nak tengok. Oh, dia langgar. Dia langgar. Eh, mama ada bola. Eric. Satu. Dua. Ya. Ni. Satu. Eric. Satu. Dua. Tiga. Yeay. Tengok ni. Tengok ni Eric. Eric. Bagi mama. Bagi mama ni. Tengok ni mama buat. Eric, tengok ni. Tengok ni. Haa. Tengok ni. Haa. Nah. Haa. Ada. Datang kat mama lagi. Mama buat makan sekejap ya. Mamam. Okey?
Tengok Omar dah weh roti Omar. Share sama. Mama. Au, bismillah. Oi, gimana tu? Bismillah. Sit down. Duduk. Pandai. Okay, mama. Au, pandai. Pandai dia. Roti ketiga. Dah tiga roti dah makan. Sesinya anak mama ni. Kenapa baju jatuh? Eri, sedap ke? Aloh. Suka sangat dia roti tu. Buat kerja ya. Tadi mama lupa nak ikut pagi sebenarnya waktu awak siap-siap ni. Wah, cantiknya. Tadi pagi tadi ayam pak cantik mama. Sangat. Ya. Lepas tu air dah tukar dah punya. Mama. Dah sesor. Mama, kaya apa yang ada airnya ya tu? Ya, cantik je ni lah awak nak sangat kan? Dapat juga ke awak. Alhamdulillah. Wah, cantik lah. Oh, ni Ain dapat tiap balon? Ya, cuba sampai meletup. Tahniah. Wah. Aisyah dapat orang putih. Ni Erik punya kan Aril? Kan? Air kuna ya. Masya abang. Aril tunjuk Aril punya? Aril tunjuk. Tunjuk kat mama. Wah. Mana ni ya Tony? Ada you maya. Ai campur. Mama. Dia dah campak kau orang. Mama. Aku yang ni. Mama. Ya. Mama aku. Mama tak kena dengan ya Tony. Sukalah dapat yang tu semalam hari beli lain. Lepas tu tak seronok. Nak dah cakap dah ambil ni. Dia dah pegang ni. Lepas tu lala dia tukar. Lepas tu bila balik dia nak ni juga. Dah kata dah dia memang nak ni. Cantik kan? Dah letak kat TV dulu. Wah, kecil banget. Terima kasih sebab tengok video ni. Jumpa lagi. Jangan lupa subscribe tau. Bye.